Cuba bayangkan piramid gergasi di Mesir atau bandar-bandar purba yang tersusun rapi. Pernah tak terfikir macam mana semua tu boleh wujud? Nah, semua keajaiban ni sebenarnya adalah hasil daripada sesuatu yang kita panggil tamadun. Tapi apa sebenarnya maksud tamadun tu? Jom kita bongkar sama-sama. Okey, soalan paling asas sekali, apa itu tamadun? Dengar macam soalan simple kan? tapi sebenarnya jawapannya lebih mendalam ia bukan setakat pasal istana besar atau pemerintah yang hebat tau ia lebih kepada satu proses besar yang mengubah cara manusia hidup dari A sampai Z Ringkasnya, tamadun ni macam satu upgrade besar-besaran untuk cara hidup manusia. Cuba bayangkan, daripada hidup berpindah randa, memburu sana sini, tiba-tiba manusia mula menetap, bercucuk tanam dan bina kampung. Itulah dia kemajuan. Tapi apa sebenarnya yang kita maksudkan dengan maju ni? Untuk faham betul-betul, kita kena gali sikit asal-usul perkataan tamadun tu sendiri. Okey, jom kita main detektif sekejap. Kita akan siasat perkataan tamadun ni, sebabnya dalam asal-usul perkataan tu sendiri, ada banyak clue tersembunyi tentang apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan tamadun. Tengok sini, kita ada perkataan dari tiga bahasa berbeza, Yunani, Arab dan Inggeris. Walaupun bunyinya lain-lain, civitas, mudun, civilization, semuanya berkisar pada idea yang sama. Apa dia? bandar, pembangunan, kemajuan. Jadi nampak tak? Dari sudut bahasa je pun kita dah boleh nampak kalau sebut tamadun mesti ada kaitan dengan kehidupan di bandar. Memang tak boleh pisah. Jadi kita dah setuju tamaduni pasal kemajuan. Tapi kemajuan yang macam mana? Adakah ia semata-mata pasal bangunan tinggi dan teknologi canggih atau ada kaitan dengan akhlak dan nilai dalam diri manusia? Ha, kat sinilah ada dua cara pandang yang utama, satu dari dunia barat dan satu lagi dari perspektif Islam. Okey, pandangan barat yang di sebelah kiri ni lebih fokus pada benda-benda yang kita boleh nampak. Pembangunan lahiriah orang kata, macam undang-undang, seni bina yang hebat, sains, benda-benda fizikal. Di sebelah kanan pula, pandangan Islam cakap, "Eh, kejap. Pembangunan fizikal tu penting, tapi jangan lupa pembangunan dalaman." Maksudnya, rohaniah, akhlak, nilai-nilai murni. Jadi, bukan soal siapa betul, siapa salah, tapi ia tentang keseimbangan antara luaran dan dalaman ada seorang tokoh pemikir Islam yang hebat, nama dia Ibn Khaldun. Dia ada satu konsep yang best, hadarah. Bagi dia, tamadun yang mantap tak boleh diukur dengan bangunan je. Ia mesti ada jiwa. Dan jiwa tu terdiri daripada tiga benda. Kepercayaan pada Tuhan, sistem undang-undang yang adil dan akhlak yang baik. Inilah terasnya. Kalau dari barat pula, kita ada sejarawan Arnold J. Toynbee. Dia tengok tamadun ni macam satu sistem yang berfungsi. Fikirkan pasal Empire Room. Apa yang buat mereka hebat? Bukan kolosium tu je, tapi sistem mereka tu. Sistem jalan raya yang menghubungkan seluruh empire, sistem undang-undang, sistem politik, semuanya bekerjasama macam satu mesin gergasi. Itulah kayu ukur tamadun bagi dia. Okey, soalan seterusnya. Kalau kita nak bina sebuah tamadun, apa bahan-bahan asas yang kita perlukan? Ha, sejarawan dah buat kerja ni untuk kita. Mereka dah senaraikan sembilan ciri utama yang mesti ada. Jom kita tengok apa dia checklist ni. Inilah dia, sembilan bahan wajib kita. Jom kita baca satu-satu. Pertanian dan perdagangan, sistem pemerintahan, pembentukan bandar, pengkhususan pekerjaan, teknologi, organisasi sosial, agama dan kepercayaan, tulisan dan penyimpanan rekod dan last sekali, kesenian dan kesusastraan. Nampak banyak kan? Tapi jangan risau, semua ni sebenarnya saling berkait. Jom kita tengok macam mana ia berfungsi. Okey, kita mulakan dengan cara membina masyarakat. Bayangkan, bila kampung dah makin besar dan jadi bandar, tak bolehlah hidup macam dulu. Mesti ada peraturan. Sebab itulah muncalnya sistem pemerintahan macam Firaun kat Mesir tu. Bila dah ada pemerintah, barulah wujud organisasi sosial yang tersusun. Ada kelas pemerintah, ada tentera, ada peniaga, ada petani. Semua orang ada kerja masing-masing. Seterusnya, enjin ekonomi. Semuanya bermula dengan pertanian. Bila manusia dah pandai tanam dan dapat hasil lebih daripada cukup, apa jadi? Tak semua orang perlu jadi petani lagi. Inilah yang mewujudkan penghususan pekerjaan. Ada yang jadi tukang, ada yang jadi peniaga. Ini satu titik perubahan yang sangat besar tau. Bila dah ada macam-macam barang, maka bermulalah perdagangan. Ekonomi pun mula bergerak. Akhir sekali, apa yang bagi warna dan jiwa pada sesebuah temadun? Tentulah budaya. Teknologi macam roda, ia ubah segalanya. Agama dan kepercayaan pula bagi mereka tujuan hidup. Kesenian itu cara mereka ekspresikan diri. Tapi yang paling game changing sekali adalah sistem tulisan. Dengan tulisan barulah mereka boleh catat undang-undang, rekod sejarah dan yang paling penting, wariskan semua ilmu ni kepada generasi akan datang sampailah kepada kita. Okey, kita dah tengok semua bahan-bahan untuk bina tamadun. Persoalannya sekarang, kenapa kita kena tahu semua ni? Apa kena mengena dengan kita hari ini? Ha, sebabnya, sedar atau tidak, warisan mereka ada di sekeliling kita sekarang. Mesej utamanya mudah je. Setiap kali kita guna kalender, setiap kali kita belajar menulis atau bila kita hidup dalam negara yang ada undang-undang, semua tu adalah warisan daripada tamadun-tamadun awal ni. Mereka lah yang mulakan semuanya. Mereka pencetus inovasi yang masih kita rasa sampai hari ini. Mereka tinggalkan kita piramid dan sistem tulisan, warisan yang kekal beribu-ribu tahun. Jadi, soalan terakhir untuk kita renungkan. Nanti, beribu-ribu tahun dari sekarang, bila orang pandang balik zaman kita ni, apa agaknya warisan yang akan kita tinggalkan untuk mereka? Apa yang akan jadi piramid zaman kita? Ha, cuba fikirkan.